And then uh, kita boleh start dengan program usrah kita setiap minggu hari Ahad ni. Kalau Ustaz belum ready, saya continue lagi cakap dengan ni. ah, okay, Ustaz dah on video dah. Alright. Kita continue dengan Ustaz. Uh, kita punya majlis ilmu hari ni insyaAllah. Uh, semoga ilmu yang kita dapat sini kita dapat gunakan untuk diri kita dan kita dapat gunakan untuk orang lain juga. InsyaAllah. Amin. Okay, Ustaz boleh unmute, boleh continue. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على, على سيدنا محمد الفاتح لما أولك وخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa middari azim amma ba' Alhamdulillah Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah SWT Dengan nimpada inayahnya kita dapat bersama pada pagi yang mudah ini Selawat dan salam ke atas dengan besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli keluarga baginda kepada para sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in yang saya hormati Umbawan dan Kak Yus dan selaku leader of the team dan juga kepada sekalian para beberapa kerjutawan yang berada dalam grup ini semoga moga kita semua di dalam rahmat dan pemeliharaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala jaga kesihatan jaga diri dan keadaan pandemik sekarang. Baik. So pada hari ini, pada hari minggu ini, hari Ahad ini, insyaAllah kita kita seperti biasa kita bincangkan perkara asas. Kalau yang pertama dahulu, kita bincangkan berkenaan dengan Road roadmap kehidupan kita tentang siapakah seorang manusia itu. Yang saya sebut, manusia ini terbahagi kepada empat unsur. Ini unsur rohani yang merupakan diri asal kita, kemudian jasad, emosi dan juga akal. Maka empat-empat fakulti ini yang walaupun dia berlainan tetapi berada dalam satu yang bentuk seorang manusia, seorang insan dan seharusnya empat-empat fakulti tersebut semuanya tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita bincangkan uh, berkenaan rukun iman uh, yang basic-basic kata tapi sebenarnya itulah yang membentuk uh, belief sistem kita, sistem kepercayaan kita, sistem keyakinan kita dalam kehidupan ini. Maka kerana apa? Kerana keyakinan seseorang itu membentuk cara pemikiran mereka. Cara mereka bertindak. Saya pernah bagi contoh dahulu. Saya tak pasti contoh tu dekat grup ni ke banyak sangat grup. Saya rasa pernah kot dekat grup ni. Berkenaan dengan orang yang contohlah orang tu dia tahu jalan tu ada hantu jalan, kata, kata jalan lutar pada hantu eh? Eh, tapi uh, Zaid kata seorang lagi namanya Ahmad Ahmad ni tak takut Zaid ni takut jadi kalau Zaid takut pada hantu dia percaya tempat tu ada hantu maka bagaimana action dia maka kalau dia bawa kereta tu dia akan buat agak laju lah kerana uh, nak lari daripada hantu tersebut Hantu yang dia percaya tu. Manakala si si Ahmad ni dia tak percaya. Dia relax je bawa. Kenapa? Kerana dia tidak percaya adanya hantu tersebut. Jadi ini baru bicara soal hantu. Maknanya uh, maksudnya si Zaid, si Zaid itu oleh kerana dia takut maka lahir tindakan yang berbeza dengan Ahmad. Maka kepercayaan ini membentuk cara tindakan dan cara fikir yang berlainan. Dan uh, dalam dunia akhir zaman ini, uh, peperangan pemikiran itu sangat dahsyat berlaku. Pemikiran, pemikir, apa ni, perang fikir ini sangat dahsyat berlaku. Jadi kena hati-hati kerana memang dalam pemikiran manusia ini memang ada kelompongan. And ada kehendak dia untuk dia tak asyik ataupun berpegang kepada satu ideologi. Satu kepercayaan. Maka jika yang mengisi itu salah, maka salahlah pegangannya dalam kehidupan. Jika betul, betullah apa yang dipegang. Jadi dekat barat, oleh kerana mereka tidak ada iman, maka mereka bertuhalkan akal mereka. Dan banyak benda yang berubah tidak ada yang berfiks. Sebab apa? Kerana akal itu kefahaman itu berubah-ubah bahasa zaman. Maka sejak zaman ada pelbagai teori kehidupan. Nah, sekarang ni yang naik teori relativism dan teori humanism. Satu teori yang mengangkat hak asasi manusia. Yang baru-baru ni kita tahu uh, Pasukan Jerman Pasukan Jerman uh, Pasukan Jerman telah kita kata mempromosi uh, Warna Pelangi Sekarang ni warna pelangi tu dah jadi warna rasmi kepada gerakan LGBT Gerakan LGBT Asalnya Hungary, Hungary ni satu negara yang Dia Dia anti kepada LGBT Maka Uh, negara Eropah lain macam memprotes. Dan bila hadirnya perwanaan bola sepak, mereka memakai adilita lengan uh, dengan lambang pelangi uh, sebagai support kepada golongan uh, LGBT yang berada di Hungary. Dan bila pakai tu, menjadi maka badan dunia lain respon. UEFA, FIFA pun respon. Uh, maksudnya tidak benarkan pada awalnya kerana ada politik motif kat situ. So bola tak boleh campur dengan politik. Tapi beberapa hari kemudian tak apa, apa lama uh, dibenarkan. Kerana uh, UEFR, satu yang bola lopah sebut uh, itu adalah signal of diversity. Uh, lambang kepada kepelbagaian. Uh. Akhirnya menjadi satu sekarang ni dipanggil apa? Sehingga sama telah dizahirkan pembelaan kepada golongan ini. Jadi gerakan ini dia dia terus berjalan. Saya pernah pergi ke Filipina, cenguk Filipina, hujung sana pun bendera bendera kata pelangi ini tersebar. Mesej yang tersebut. Maknanya walaupun apa yang mereka perjuangkan itu kita kata jijik dan najis tapi, mereka kisah apa. Mereka ha? tahu. Lama-lama, bila mereka tawarkan, akhirnya kita yang anggap itu najis, kotor. Walaupun kita tidak melakukan. Tetapi, apa yang mereka nak, cukup kita uh, menerima hal itu. Oh, kita kata itu hak asasi manusia. This is love. Ini adalah uh, satu lambang baru. Jadi, ha? Uh, ini mesej yang sedang bergerak. Sama sama juga di Olimpik. Uh, dulu sukan tidak dicampur dengan hal ini. Dan sekarang ni mereka campur, campur tangan. Uh, dia ramai atlet-atlet yang dulu lelaki, convert tu perempuan, boleh bertanding acara perempuan. Uh, sebenarnya ni, ni tak fair sebab kudrat orang lelaki dan perempuan tu tak sama. Walaupun ditukar tukar dan tina sekalipun. Tapi dia benarkan. Dekat Malaysia ada uh, gerakan mengkaji jantina yang ketiga uh, Jantina yang ketiga Jadi benda ni bergerak, it's moving uh, Jadi kita mungkin Tak terlibat hal itu Tetapi Anak-anak uh, kita, generasi kita Target mereka bukanlah kita semua akan menjadi golongan tersebut, tidak Tetapi Kita uh, Kita panggil apa? Akhirnya lima hal itu sebagai moden normal satu hak manusia yang perlu dihormati hak asasi manusia ini cinta ah ha. ha. ni ha. baik Allahumma salla alaihi. Jadi humanism kemudian pemikiran relativism. Relativism ni satu pemikiran yang saya sebut kemarin dia tidak ada kebenaran dan tidak ada benda yang salah secara mutlak. Right? Tidak ada. Kita kata benda itu salah. Tapi bagi mereka, mereka kata salah itu subjektif. Kebenaran itu juga subjektif. Dia bergantung kepada mayoritas pegangan satu kaum di tempat itu. Kalau satu masyarakat itu mengatakan itu benar, maka benda itu benar. Kalau mayoritas pegangan kaum tersebut mengatakan salah, salah. So, dia tak ada Benda yang fix ya. Tentang berkenaan apa yang betul dan apa yang salah Jadi uh, Kita umat Islam Kita ada Quran Kita ada wahyu Kita ada hadis yang menceritakan tentang dasar apa itu kebaikan dan apa itu keburukan Dan benda ni tak berubah Benda ni fix, ya. fix Walaupun dah 1400 tahun kita tak akan melakukan hal itu. Itu kalau buat itu masalah lemah iman. Uh, masalah uh, tapi kita kau tanya orang yang terjerumus dalam maksiat sekalipun mereka tahu tu salah. Cuma mereka tak ada kekuatan untuk berubah. Okey. Jadi tapi dasar foundation kehidupan tu ada. Uh, sebab tu nak balik asal baik tu mudah. Nak balik asal tu mudah. Sebab tu kalau kita bertanya kepada semua orang. Kalau katalah saya tanya kepada semua orang. Apa -apa, sekiranya. Sekiranya kita boleh patah balik. Dalam kehidupan kita sebelum ini. Kita boleh patah balik zaman zaman kecil. Kalau daripada 100 orang. Saya jamin lah. 99 akan jawab. Semuanya akan jawab, saya nak belajar balik Quran, Ustaz. Saya nak belajar balik agama. Saya nak belajar solat. Dan maksudnya nak, kalau boleh, nak daripada kecil tu dapat penting agama. Betul tak? Kalau lah, boleh patah balik. Kita boleh tanya soalan ini kepada kawan, -kawan kita. Kita bukan, kita memang tahu tak patah balik. Cuma ni soalan kritikal. Bawa-bawa tanya. Ha, mungkin nanti ha? Uh, uh, nanti kalau Kak Yus ke apa orang tanya dalam seminar ke uh, kalau you boleh masa balik apa you nak buat memang orang akan cakap nak balik pada agama bermakna apa bermakna itulah perkara yang paling mahal kalau kita nak tahu apa benda yang paling value yang mahal atas dunia ni kita tanya soalan tu Ap kalau boleh patah balik apa you nak buat dan of course lah kalau kita boleh patah balik kepada zaman silam kita, mesti kita nak buat apa yang terbaik. Dan semua orang akan jawab, nak, nak ambil pendidikan agama. Nak belajar agama untuk ha, Kerana sebenarnya itulah yang paling mahal. Itu sebenarnya yang uh, orang panggil apa? Harta yang berharga. Ha, sebab tu sekarang ni saya tengok apa pun sebenarnya perniagaan. Kalau dia tak balik pada agama, tak boleh. Dia mesti akan balik pada agama juga. Walaupun mereka berguru dengan orang putih sekalipun. Dalam tuan-tuan perniagaan. Dalam uh, seminar perniagaan. Tetapi, dalam konteks Malaysia ini, yang rata-rata orang masih ada agama. Ha? Maka, orang panggil apa? Sentuhan agama tu kena ada. Saya dah tengoklah uh, uh, Azizah punya guru uh, dia punya anak, anak murid dia dia mesti akan pergi situ juga kenapa? dia tak kalau tak sentuh kat situ seminggu ni atau akan kering mesti kena agama semua uh, maksud sure agama tu mesti berada bertinggi daripada perniagaan bukan kita menjaga agama itu sebagai uh, modal untuk peniaga uh, ni saya tak kata mereka maksudnya bagus tu perkembangan yang baik. Ha, cuma pastikan agama itu tak lebih tinggi daripada segala-galanya. Baik. Itu maknanya kita masih ada orang kita ni masih ada iman. Ha, masih ada iman. Baik. Jadi itu selangkah pemikiran. Eh uh, ni bahaya. Di barat ini yang bermain sebab tu tahun depan uh, lain pula cerita dia. Apa yang baik, apa yang buruk bagi mereka kerana mereka tak ada kertapan apa yang baik apa yang buruk bagi mereka itu subjektif ah subjektif macam kita fix tak soal buat tu soal lain soal malah tu soal lemah iman tapi tahu mana tu dasar halal dan haram jelas eh ha faham. baik Alhamdulillah dia akan datang tak tahulah dekat barat tu sebab tu kita jangan terlalu memuja uh, mereka di sana ada orang bertanya pada saya uh, uh seolah macam salah menguji uh, maknanya kehidupan uh, mereka tu uh, kita kata kalau nak happy nak bahagia uh, hanya dengan agama yang kita boleh bahagia. So, kata betul. Orang yang tidak ada Allah dan Rasul dalam kehidupan dia tidak akan bahagia. Kerana kebahagiaan ini datang daripada nama Allah Ar-Rahim. Al dia takkan diberikan kepada umat yang malaikat umat itu berdua tu pegang kepada Allah dan Rasul. Allah telah beri nikmat nama, nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman Allah bagikan kepada semua orang. Sebab ada orang terfasik. Orang tu uh, kufur sekalipun. Uh, ni, mereka dapat nikmat hidup. Mereka dapat rezeki. Mereka dapat dapat. Tapi kebahagiaan itu arrohim. Itu khusus kepada umat Islam. Jadi kalau mereka yang tidak beriman, mereka bilang mereka bahagia. Sebenarnya itu satu tip, tipu daya atau penipuan. Mereka menipu diri mereka sendiri. Bagaimana mungkin mereka boleh bahagia. Kerana uh, bahagia ni harta yang paling mahal. Tuhan tak akan beri kepada orang yang tidak beriman. Uh, dan ada tidak ada motivasi untuk kita beriman kalau kebahagiaan itu boleh dimiliki oleh orang yang kufur kepada Allah Subhanahu SWT. Mereka hanya dapat rasa uh, relax. Relax ini bukan tenang. Relax ini lain dengan tenang. Kita kena faham. Tenang bahagia ini bukan relax, kursi, tak ada masalah hidup. Itulah ketenangan. Itu salah. Uh, ketenangan, kebahagiaan ni whatever dalam kehidupan kita apa yang berlaku sekalipun sebab kondisi kehidupan kita tak semua orang mesti dia kaya semua orang ada cerita kehidupan masing-masing tapi kenapa mereka bahagia? kerana al-tauhid dalam hati mereka bahawa sebenarnya apa yang berlaku dalam kehidupan mereka ini adalah kenyataan ataupun adalah kita panggil apa? manifestasi cinta dan keadilan Allah SWT dia pesan kebaik dengan setiap apa yang berlaku. Kerana dia memahami apa yang berlaku ini. Di dalam menaungan kudat dan iradah Allah Ta'ala. Ha, tapi apakah hikmah dan rahsianya? Ha, banyak hikmah dan rahsianya mungkin kita tak dapat jawapan pada hari ini. Tapi bila kita muah sabar sebenarnya. Banyak jawapan yang kita dapat pada hari ini. Banyak jawapan. Yang mungkin dulu kita mengeluh tapi hari ini kita bergembira. Contohnya, ramai orang mengeluh dengan kemiskinan. Tapi hari ini, bila mereka berjaya, jadi leader ke, jadi sokih hebat ke, kemiskinan itu satu kegembiraan. Kenapa? Kerana itulah menjadi modal kepada mereka nak bercerita kepada anak buah mereka sebagai inspirasi mana seminar perniagaan pun bila naik pentas mesti akan cerita mereka dulu susah tak ada bayar hutang atau tak ada bayar loan lah terhutang kredit dan sebagainya um, mereka susah dulu ha, dulu mengeluh tapi bila dah jadi orang yang agak berjaya sebenarnya cerita kemiskinan itulah yang membangkitkan semangat orang di bawah lagi ini, dia tidak lagi mengeluh dengan zaman silam dia. bahkan satu kesyukuran kerana membentuk jati diri daripada hari ini jadi kalau orang tu tak pernah susah dia nak story pun dekat dekat anak buah pun tak ada story. Saya dulu anak Tang Sri. Ha, isi saya uh, mak saya Datuk Sri. Saya tak pernah susah. Orang anak buah dengar pun tak tak syok ah dengan cerita you. Ha, tak syok dengan cerita anak raja. Sebab kalau dia senang ni memang wajib dia senang pasal dia anak raja. Tapi kalau cerita saya dulu gagal dalam kehidupan. Kalau buang keluarga. Kerja Tesco, Waktu kerja, pernah kerja dekat Hard Rock Cafe dan sebagainya Sampai dah saya jumpa perniagaan ini ha. Kan orang dengar pun sedap sikit nak close Dulu dia mengeluh Tapi rupanya dia faham Ada, oh rupanya skrip kehidupan tu indah Oh, hari ni jadi story pula Mana-mana ha, Mana-mana kelas ceritawan pun jadi story yang paling hangat Cerita apa? Story tentang kehidupan silam Maka ada hikmah ada. Banyaklah kalau kita nak bercadangkan Tentang hikmah Itulah kebaikan yang kita minta Rabbana Al-Tinafi dunia Hasanah Kita selalu berdoa kepada Allah Minta kebaikan Cuma jangan kita faham kebaikan itu Hanya dalam bentuk material Kebaikan yang kita faham Pada sisi makhluk Tak sama dengan kebaikan Daripada Allah Kita berdoa kebaikan selawat, macam semayang, nanti pun rezeki kita tak luas juga. Malah nanti tiba dengan banyak ujian. Ha. Adakah kita berhak untuk argue kepada Allah? Tak berhak. Kerana kamu nak kebaikan, maka inilah kebaikan yang aku berikan kepada kamu. Kamu susah. Kamu banyak ujian sekarang ni. Ada masalah rumah tangga, ada masalah dengan anak buah. Sebab kamu minta kebaikan. Dalam susah itulah kamu belajar apa itu kesabaran. Kamu belajar apa itu tawakal kamu belajar apa itu redor. Bukan ke itu semua kebaikan. Ha. Kamu minta kebaikan. Maka aku letakkan kamu dalam satu kondisi yang mana kamu mendapat kebaikan. Apa kebaikan? Kebaikan menjadi orang yang redor kepada Allah. Menjadi orang yang sabar kepada Allah. Yang mana redor, sabar dan tawakal ini biasanya kita kenal ketika mana kita sedang susah. Maka itulah kebaikan. Maka dalam kehidupan ini tidak ada yang tidak dikatakan kebaikan. Kerana takdir Allah ini semua penuh dengan hikmah dan kebaikan. Sebab tu ada konsep beriman pada hari akhirat. Kena ada view of akhirat. Bagi contoh, kita kata uh, Allah SWT, Ustaz, macam mana? Uh, banyak peperangan yang berlaku pada umat Islam. Dia kata memang Nabi pun sebut, akhir zaman ni memang banyak peperangan yang berlaku. Tak lari dah akhir zaman tu. Tapi jangan tengok kepada satu lapis. Kalau kita tengok satu lapis, memang kita melihat kematian. Kita melihat, ayolah, banyaklah kisah sedih. Tetapi pada sisi view of akhirat, mereka bukanlah mati macam kita mati. Mereka mati syahid. Kalau kita jujur bertanya, Orang yang meninggal itu mati syahid. Dengan kita yang hidup ni, tak tahu lagi cerita dia. Siapa orang yang berjaya? Of course lah, mereka lah orang yang berjaya. Kerana orang yang syahid ni, orang lah jaminan Allah SWT lah. Kita kat Malaysia ni, tak ada peluang nak syahid. Tak ada sebab untuk nak, nak akan jatuh. Sebab, tak ada, sebab tak ada orang datang, penjajah datang, tak ada. Uh, tapi saudara kita yang sedang berperang, sana tu ada sebab untuk mereka syahid. Kondisi itu membenarkan. kalau dari sisi view of akhirat, siapakah kau yang berjaya? Of course lah, mereka lah orang yang berjaya. Mendapat pahala syahid ini adalah impian setiap umat orang, setiap umat manusia. Masak syurga tanpa hisap boleh menyelamatkan 70 ahli keluarga. Ahli keluarga fasik sekalipun tapi sebab ahli keluarga syahid maka dia dapat masuk syurga. Kemudian dengan perangai peperangan itu banyak pelarian. Baik, kita tukar perkataan pelarian tu kepada ejen dakwah. Dan mereka ni daripada Syria, daripada Palestin, mereka ni bertebaran ke seluruh dunia. Dekat Malaysia pun ada orang bersing, ada orang Suria di, di Australia pun ada. Iowa atau Jepang, kat Jepang pun ada. US pun ada. Kat UK pun ada sebab masing-masing negara, negara Eropah, blok barat ni ambil. Uh, nak, kalau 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 dia best mereka, lah dia hero kan. Ambil. Tapi mereka ni, bila walaupun mereka berpindah Uh, dapat kad dan dapat ada yang dapat panggil apa IC duduk sana mereka ni semua brilliant semua jadi best student jadi terpakar, ada jadi saintis ada yang ya, uh, orang panggil apa anak macam kat Perancis banyakannya Muslim uh, sebab bila kita datang dengan orang yang ialah pelarian lah kata-kata, kita ada jiwa survivor tu yang kuat, kita nak ubah kehidupan orang-orang yang sedia ada dia malas, handily, basic lah gitu tapi kalau kita tiba duduk dekat bawah putih, kita korupor majoriti, kita akan lain macam, kita banyak usaha ha, lain macam ha? tu, kalau orang tanya, Ustaz kenapa orang-orang Cina Oh, kata berjaya, dia bukan masalah kaum ke, dia masalah bila memang satu psikologi bila orang tu dia berhijrah dia akan, dia nak, ubah semangat dia tu kalau kita pergi tengok orang Melayu dekat luar negara lain macam komuniti dia dekat Australia, dekat Sydney tu orang Melayu pegang penangkatan halal di sana, pegang penangkatan restoran boleh dia berjaya sebab apa, sebab dia bila minoriti bila dia duduk negara luar, dia lain macam bonding dia dia macam tu. Mereka masalah kau, dia dekat negara, -negara asal tanah besar tu pun bergaduh. Sama dia orang. Faham? Ha, Komunis lagi. jadi, faktor tu sebut. Jadi mereka ni, dan mereka ni, kita tak jumpa rekod lah. Kalau lagi. Ha, uh, mereka ni berhijrah, mereka jadi murtad. Mereka tetap mempertahankan agama mereka. Dan akhirnya mereka ni menjadi agen dakwah di London tu, kota London tu, tu banyak orang dari Pakistan, daripada Arab, daripada sehingga dia panggil mayor mereka Singapura orang Islam. Kota utama tu, bukan kita kata kota cekuk. Kalau lumpur lah ibaratnya. Ha, kalau dia ada atuk bandar dekat kampung-kampung tu, ni dekat bandar utama, dekat England. Ha, ini perkembangan, orang panggil apa, ada je yang dulu mereka ambil sebagai kereta pelarian mereka ni pula masuk dalam masyarakat menjadikan masjid mudah pada awak Islam buku dia katakan satu dunia hari ni adanya pelarian Islam dan mereka sekarang ni menjadi duta kepada Islam ingat kehendak Allah kita faham apa peperangan tapi sebenarnya mereka merancang Allah juga merancang dan apa Allah itu yang lebih baik Oh, maka kita nampaklah oh kebaikan pada sisi Allah itu. ini pemikiran orang yang ada beri apa pada hari akhirat, view akhirat. Dia akan rasa memandang pada kebaikan, positif. Sebab tu positive thinking ni kalau tidak hubungkan dengan tauhid pada hak akhirat, dia stress lama-lama. Ha, -lama. ah. banyak pemikiran thinking positif. Yang bawa tu orang kalau orang beriman. Maknanya orang orang lah. Macam mana dia nak bawa pemikiran positif? Macam mana dia nak buat orang bahagia? Dia tak akan jadi orang bahagia dan positif kalau dia tak ada iman. Sebab dia nak letakkan atas dasar apa? Kita, kenapa kita boleh rasa kat baik? Kita boleh pandang sebab kita nampak juga itu ni daripada Allah. Takbir Allah. Kita Allah. Mesti yang baik. Macam mana jahat orang tu bila berhubung tu dia faham. Tak jodoh, tak ada rezeki Allah. Hal ni tak stress sangat. Tak ada stress Dia tak adalah sampai nak gila pun tak ada sebab dia faham rezeki Allah. Dia ada foundation dia nak balik. Tapi kalau orang yang tidak ada iman, dia nak balik mana? Akhirnya dia balik pada diri dia. Dia kecewa. Dia gagal buang diri. Tapi kita spend thousand masuk seminar-seminar mereka. Sepatutnya mereka ke berlutut dan kita mengambil ilmu daripada kita tentang kehidupan kita boleh bayar riban kepada mereka how to happy in life Oh bagus depa lapak duit, depa bahagia bukannya bahagia tu panggil rasa best kita kena tipu ah ambil ilmu lain boleh teknikal tapi ke ilmu kehidupan bapa guru kehidupan kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu panduan kehidupan kita. Ambil pintu yang lain daripada Nabi tak jumpa jalan. Ha? Kita akan salah masuk lorong nanti. Lorong-lorong gelap. Dan kita dalam dunia akhir zaman ini, bukanlah kita saya nak menyeru semua sampai jadi wali, sampai kena belajar masuk madrasah ke Kita dengan apa yang kita sekarang ini ha, kita pun buka semua lepas ni kena pakai jibat penuh ke asalkan tak aurat ha, kalau belum perlahan-perlahan ha, jangan kita memaksa dan dakwah perlahan-perlahan mereka saya mereka ada kesedaran tapi perlukan masa ada sebahagian kita perlukan masa dalam dakwah ni bukan hanya menyeru pada kebenaran tapi ingat Nabi Allah sebut wa tawasa bil haq wa tawasa bisab. Pesan, pesan dengan kebenaran dan pesan dengan kesabaran. Kesabaran ni orang lupa. Orang society nak nyapai kebenaran lupa pada kesabaran. Ada dengan sahabat kita ni perlukan masa. Berikan mereka masa. Bukan kita rehat sampai hari ni juga mereka nak berubah. nanti itu campur nafsu gitu nak dakwah tu. Kita nak kesegeraan tu nafsu. Kena ada sabar. Sabar tu buat pahala kita bertambah. Baik. Kemudian buat perniagaan. Buat apa yang tu buat seorang. Solat jangan tinggal. Ha. Sebab itu bahagian rukun agama. Ha. Terlanjak sikit-sikit tu biasa. Ha. Ha. Pelapa, sembilan. Macam mana? Semayang juga. Jangan tak sembayang. Sembilan. Tak semangat. Semayang Subuh juga. Semayang. Kodok sekalipun. Jangan tinggal tu. Oh, macam kita nak cuba Bukan semua orang boleh bangun sebuah pukul 6. Bukan semua orang. Itu kawan kita pukul 8. Dia sekali dengan duha. sekali kedua, mai Ramai duha kunut. Nak ha. macam mana? Ha? Kemudian, habis so slow slow. Kemudian banyakkan selawat dalam kehidupan kita. Kerana selawat itu jaminan. Orang yang banyak selawat ni bukan maknanya orang lain yang balas Allah sendiri yang balas setiap kali kita selawat pada nabi Allah akan berselawat kepada kita maksud selawat Allah daripada kita itu kepada kita maksudnya Allah melimpahkan rahmat kepada kita berapa kali sekali kita selawat 10 rahmat Allah taala kepada kita bayangkan ulama ha? sebut satu-satunya amalan yang kita buat ni sama dengan Allah taala mufakat dengan Allah selawat kerana Allah juga selawat. Pada malaikat juga berselawat. Kita berselawat. Kita, bila kita berselawat. Kita melakukan satu pekerjaan. Yang malaikat buat. Yang Allah Ta'ala juga buat. Jadi kalau kita puasa. Zakat. Ha, Allah tak buat. Malaikat tak buat. Ha. Tapi nak cita. Mata buat selawat ni tinggi. Orang yang berdoa. Tidak ada selawat. Doanya. Tidak dimakbulkan Allah. Solat tidak ada selawat, solatnya tidak sah. Ha? Khutbah Jumaat, kalau tak ada selawat, tak sah khutbah. Tak sah Jumaat. Sah. Dan satu-satunya amalan dia Allah mencontohkan dirinya terlebih dahulu sebelum Allah memerintahkan kepada umat. Kepada hamba. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah sebut sebenarnya Allah daripada malaikat sentiasa mengucapkan selawat salam kepada Nabi. Ya ayuhan ya ayuhan lazina aman sallu alaihi wa sallimu taslim. Dan barulah Allah menyeru kepada orang beriman ucapkanlah selawat dan salam kepada Nabi. Ha, sebelum Allah perintahkan kepada hamba-Nya Allah mencontohkan diri terlebih dahulu bahawa dia dan para malaikat buat. Ha, tapi dalam perintah yang lain. Ha? Allah tak sebut dia bersolat, dia bersolat. Dia puasa maka diperintahkan kepada hamba-Nya berpuasa. Bersolat, berzakat tidak. Tapi untuk selawat Allah sendiri menunjukkan contoh bahawa sebenarnya dia telah dulu berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diikuti pada malaikatnya. Dan maksudnya kalau kira, dia tak selawat kepada Nabi teruk benarlah. Ha. Oh, tapi memanglah dalam solat kita dalam selawat tapi kalau itu saja yang kita dah ogoklah malu lah. Ha. Raja kena lebih. Ada seorang uh, tahu you know Zulian tak? Zulian. Dia pernah a uh, seorang leader tu Zulian ni, leader besarlah orang lama dalam Zulian. Jadi murid dia ni tak masalah dengan selawat. Uh, dan dia pernah mencapai satu juta pertama uh, dia campaign dia 1 million selawat sebab dia kata apa, dia cerita kat saya uh, dalam bisnes ni saya dah make million tak usah cakaplah million berapa dalam bisnes ni i make million ni selawat, dalam bisnes kemudian tertanya dalam batin saya ni dia mind kalau saya boleh buat juta dalam bisnes ni i can make millions in business. Kenapa aku tak boleh memilih selawat? Kenapa aku tak boleh selawat juta? Tak boleh berikan hadiah kepada Nabi juta selawat. Lemai dalam, dalam hati dia. Akhirnya dia pun selawat. dia melazimi satu ribu selawat setiap hari. Uh, dalam tempoh dalam sebulan, kita katalah sebulan. Maksudnya kalau setahun tu, tiga ratus, 365 hari. Maknanya 360 ribu lah. Ha. Dalam tempoh 3 tahun, selesai. Satu ha. 1 juta yang pertama. Kita dah meniagakan kita mesti cetuh. One million, the first hour million. So dia pun sekarang ni, dia buat dua kampen. Selawat, first million. Selawat. Bukan buat saya berjemaah, bukan kita boleh bagi, bagi kau ambil sibu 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 cari satu orang ke sibu orang tak. Ini sendiri punya. Maka insyaAllah kita mencuba. cuba buatlah. Sehari tu kalau boleh 500 tu. ataupun 100, 200 tak apa. Yang penting ada hubungan kita dengan selawat. Ada hubungan kita dengan Nabi. Dan orang yang berselawat confirm dia akan zikir kepada Allah. Itu kau Pahala atau pahala selawat ni, bila kita selawat, kita akan dapat pahala berzikir sekali dengan Allah. Kerana kukuk mana selawat pun, lafaznya mesti ada nama Allah. Allah mausalli ala Muhammad. Nama Allah ada tak? Ada. Dapat juga pahala zikir kepada Allah. Ataupun, Sallallahu ala Muhammad. Ada nama Allah tak? Ada. Tetap nama Allah didahulukan. Ha. Maka, dapat juga pahala zikir kepada Allah sebab tu orang dulu banyak berselawat. Sekarang dalam tu dah ada pakej. Pakej zikir, pakej selawat dan pakej pengabulan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Sebelah, Sejak masa Jadi sebenarnya saya nak cerita yang asas pada hari ini berdoa. Ya, tapi tak tak panjang nombor ni. Sebab setiap masa kita berdoa pada Allah. Cuba sebenarnya bagaimana adab kita berdoa. itu kita nak uh, orang panggil apa? Bincang. Ya? bincang pada hari ini. Uh, Allah SWT. Bagaimana ni? Eh? Baik, bila kita berdoa, kita eh, perempuan sekalian, kita kena yakin bahawasanya Allah Ta'ala makbulkan doa kita. Itu adab kita dalam berdoa. Kita kena yakin Allah Ta'ala makbulkan doa kita. Tapi kita kena ingat Allah Ta'ala makbulkan doa kita tu bukan dengan apa yang kita fikir. Kerana Allah Ta'ala memakbulkan doa berdasarkan apa yang dipilih dan pada waktu yang dikehendaki. He give the best for us. Bukan dia beri apa yang kita nak. Kerana kadang-kadang apa yang kita nak ni tak semua bagus pun. Banyak nafsu juga apa yang kita nak ni. Saya nak ni, nak ni. Kadang, -kadang bukan keperluan. Ha, tapi Tuhan bagi apa yang terbaik untuk hidup kita. Kerana kadang dalam kehidupan kita ni pun kita pun tahu apa yang terbaik. Kita pun beli apa yang terbaik. Ha, maka ha, sebab tu ada konsep istikharah. Minta petunjuk kepada Allah. Ha, minta petunjuk. Maka situlah Allah melorongkan. Jalan-jalan. Cuma kita lah ni istikharah buat jodoh je. Ha? Itu pun dah tak, itu pun istikharah pun diragui pasal apa pasal dah memang tidur hari-hari Termimpi kawan tu dah Memanglah bila isi sekolah oi tahu tak ustaz ustaz saya dari sekolah saya mimpi kawan tu ustaz kau memang hari-hari kau mimpi dah pun kena guna pihak ketiga yang tak ada yang orang bagi apa pihak ketiga yang ni yang tak ada uh, yang terpati yang neutral orang biasa dia minta a, tuan guru dia, lah. Ustaz-Ustaz, lah saya ni. Kalau macam memang saya nampak dia dah. Berhati dah teringat dah. Sebab kita belajar, macam kita mimpi eh, kecenderungan hati. Lah ni kita memang hati cenderung kat istilah Lagi macam Orang dia, orang yang 50-50 bagus. Kumpulan yang Tapi kalau kita bebas anak kat dia tu, oh. Kadang-kadang kita bila isyakorah tu, kita paksa pula Allah Ta'ala. Takut nak isyakorah. Kenapa takut isyakorah? Takut Ustaz nanti kalau isi gorau, nampak orang lain. Tak nak lah. Ha. Biar kau tak payah isi gorau. Memang kau dah minat kawan orang tu. Ha. Jadi suruh mak. Tapi tak semua mak lah ni. Ada mak tu dah berkenan kat penentu tu. Ha. Mak pun kena intro. Ha. Biar kau mak buat. Tengok yang mana yang baik. Ramai sangat tak minta awak ni. 10 orang main. Ha. Mak pula dah. Oh, memang mak minat kau orang tu. Uh, nanti mak isi koroh. Taklah hmm, tak ada lah, tak isi koroh lah mak. Memang mak nampak tu. Tak Oh. Dia kerja putar jaya. Boleh buat loan. Oh. Mak orang nampak masa depan dah awal. Jadi mak isi koroh. Mak, mak dah isi koroh. Mak dah nampak Zaid suami so, kau. Confirm. Uh. Uh, malam tu si Zaid yang panggil dah baik ni dah ke mak mentua dia. Bakal mak mentua dia. Uh. Jadi. Taktik baik. Jadi guna third Tapi ramai pula takut buat. Takut lah so ustaz buat nanti jawapan lain daripada apa yang kita nak. Ha, ni salah. Dia takut Tuhan bagi jawapan lain apa dia nak. Jadi kita di depan kita ni, kita nak nak reda Allah ke nak reda diri sini, Takut pula Tuhan bagi apa yang eksiden yang kehendak kita. Ha, tak jadi ni. Baik. Ha. Dia apa perkara pun minta tunjuk dengan Allah. Ya. Ha. Dorong jalan. Ni anak, anak kita lepas SPM, sang belajar bidang apa nak tahu, minta isi borang. Ah, ha. insya-Allah ada jawapan. Dua tiga dia dan siapa. datang kecemerlangan hati yang kuat. Ada datanglah keadaan lintasan, isyarat, -isyarat. Sama juga orang nak berniaga Siapa seorang kenal tu seorang founder Telkom. Kan? dia sekolah dekat Madinah. Sebab they not, they not Tapi, dia nak dia nak bisnes. Tapi banyak sangat bisnes di dunia dia boleh buat. Banyak sangat. Jadi apa bisnes yang yang cocok dengan diri dia, dia mana dan dia boleh menyumbang pada agama. Dan dia buat sekolah tu dekat Raudah minta betul. tu Lepas tu macam mana tau beberapa hari duduk pergi telekong dia Tak ada inah Lepas tu Balik Malaysia bapak mana terjumpa telekong lah apa bagai Dia pun supplier dia kata dia pun tunjuk Tuhan Dan dia buat tu memang cepat Tak ada modal meletup Tanpa modal Dia buat iklan macam tu je ya, kat, dekat WhatsApp status kat Facebook Uh, dia buat sewaktu desain telekong Cantik tak telekong ni? You all nak tak? Uh, uh, apa nama? Uh, booking dulu. Uh, dia tak buat apa lagi. Dia buat banyak lah orang booking. Pak, pak, booking, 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 booking. Ha. Maknanya dalam beberapa bulan tu Rida dah dapat puluh ribu. Kata, Ya Allah, ini memang memang betul-betul dalam -betul betul Allah. Mana dia tak buat pun macam kata FBX ke, Insta X ke, buat. Macam-macam tu je. Bodoh itu je. Ha. Ini orang yang apa? Ini dia panggil rezeki min hai surah tasik. ada rezeki yang kita cuba usaha. Ada rezeki yang memang Allah nak bagi. Min hai surah Daripada yang kamu tak sangka. Kita Kita datang. Ha, Dia ada ketika tu. Tuhan bagi. Tapi dalam bagi tu. Tuhan nak kita ni bersyukur. Berarti tak? Aa, kita bersyukur. Ha, jangan pula kita. Masa dapat sikit bersyukur. Nampak pula Allah. Pak, Tuhan bagi hari ni 20 sen. Oh, tu nampak. Ini semua kerjaan hari ni kena titik puluh saya. Tak nampak Tuhan lah. Uh, uh. Esok, senyap. Uh, jadi, nampak. Uh, uh. Wah, apa. Jadi ingat kan, dalam berdoa, yakin Allah makbulkan doa. Kita. Kata ulama, kata Ibn Al-Fa'ilah, dia kata, la yakun ta'akhurul amadil al-ta'i ma'a ilhahi du'a'i mujiban li janganlah kerana kita kata lewat masa Allah Taala makbulkan doa tu lama kita kata berdoa tapi tak makbul dia rasa menyebabkan kamu ha, merasa kecewa lalu berputus asa ha, ingatlah fahwa dominalakal ijabah fi ma yakhtaruhu laka la fi ma takhtaru li nafsika ingatlah Allah telah memberi jaminan dia akan mengabulkan doa mengikut apa yang dia pilih untuk kamu bukan apa yang kamu pilih untuk diri kamu fil waqti allazi yuridu la fil waqti allazi turidu pada masa yang dia kehendaki Bukan pada masa yang kamu kehendaki. Itu ha, kita nak faham. Itu berdoa. Dan bila kita berdoa, kita faham apa hakikat berdoa. Ha, Syariatnya kita meminta. Hakikat berdoa ni adalah kebergantungan hati kita kepada Allah Ta'ala. Tanda orang yang hati dia ni kuat bergantung dengan Allah dia akan banyak berdoa kepada Allah. Jadi hakikat kita berdoa ni tak apa makbul tak makbul tu itu itu soal Allah. Kita tak berhak campur tangan. Kita hanya merintih, merintih dan meminta. Dan ini lambang kebergantungan hati kita kepada Allah bukan bergantung kepada makhluk. Dan berdoa lah dengan penuh keyakinan akan kuasa anak Allah. Jangan diragui walau sedikit pun janji Allah. Walaupun mungkin kita diuji apa yang kita minta tu kita dapat apa yang kita tidak harapkan. Ingatlah Allah Taala sebut wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i da'an. Dan apabila hamba-hamba-Ku bertanya kepada-Ku tentang Aku maka jawablah bahawasanya Aku ada dekat Aku mengabulkan doa orang yang berdoa kepada. Dan doa yang kita minta tu mestilah doa yang dalam keizinan syarak. Ha? Jangan kita berdoa perkara yang salah. Kita berdoa laknat kepada orang. Itu doa yang tak diterima oleh Allah. Ini bukan doa yang dalam kerangka syarak. Ha? Doa orang tu kena sihir lah. Doa kudus satu rahmi ke. Itu semua doa-doa yang tak syariah kau pelayan. Doa yang tidak tembus langit. Yang ke langit, atap bumbung pun tak tembus. Baik. Cuma bila kita berdoa, kadang kita bertanya. Adakah Allah makbulkan doa kita? Dan kapan Allah berdoa? Allah makbulkan? Bila Allah makbul? Dan tak kita jawab. Confirm Allah tak makbulkan, tapi Allah Taala makbulkan mengikut apa yang dikehendak. Dia bagi terbaik. Dia mesti bagi apa yang kita nak. Dan dibagi pada waktu yang kita kehendaki. Eh pada waktu yang dikehendaki. Bukan pada waktu kita kehendak. Contoh paling mudah berdoa ni macam anak dengan ayah. Ha? Anak dengan mak. Ha? Ha, contoh akak kat sini kan anak, anak kecil. Kalau anak kecil ni macam-macam dia nak Uh, nak apa Nak ipad Nak my game laptop. Macam -macam Nak laptop so, Macam-macam nak Seorang ibu yang baik Bukanlah ibu yang Sese uh, Proceed Apa saja anak dia nak Rosak anak tu Kalau kita lebih Tapi Mak ayah yang baik Mak ayah yang berikan Apa yang terbaik untuk anak Anak kita nak Minta ipad Umur 5 tahun Adakah dia terbaik uh, Maka kita kata Oh ipad no ni Tak perlu Leceh pakai ipad kita boleh lah gadget-gadget yang biasa biasa kepada Telepon yang biasa kepada untuk tujuan pembelajaran Tapi adakah yang diminta tu salah? Tak salah iPad tak salah pun Tapi tak sesuai dengan peringkat umur dia Mungkin kita bagi nanti akan datang Bagi dia besar sikit Ataupun kita bagi lebih baik iPad tak payah Kita bagi Macbook terus Contoh Haa huh? Sebab tu Nabi SAW sebut dalam hadis. Tidak ada seorang hamba yang berdoa. Yang mana doa tu pula. Tidak ada doa yang dah dan tidak ada doa putus satu rahmi. Malaikan doa tu Allah Ta'ala akan makbulkan. Ini jamin daripada Nabi. Nabi sebut. Kalau doa tu, tidak ada doa muka, tidak ada doa yang pun satu rahmi, confirm doa tu akan makbulkan oleh Allah. Cumanya, cara Allah Taala makbulkan doa ni tiga cara. Illa Allahu biha ihda salasin. Malaikat Allah Taala akan makbulkan doa tersebut dengan salah satu daripada tiga hal ini. Tiga cara ini. Yang pertama ada kalanya disegerakan permintaan itu kepada dia. Ada orang yang doa hari ni esok dapat cash cash on delivery macam pandafood. Terus dapat. Uh, dapat. Uh, rare lah. Ada. Ada yang Allah Ta'ala tangguhkan di hari akhirat. Kita minta hari ni macam-macam. Tapi Allah berikan pada hari akhirat. Kita minta kebaikan. Kita minta nak kaya lah. Apa. Tapi macam-macam kita minta. Tapi Tuhan makbulkan untuk kita tangguhkan kita di hari akhirat. Dan ada kala kita minta-minta ni, kebaikan yang macam-macam kita minta ni. Dengan doa itu, kita tolak bala. Aya swipa anhu min su'i mislahan. Kita tolak bala. Kita mungkin berdoa. Macam lah doa pangkat lah, doa macam-macam kita minta. Tapi dengan doa itu, oh taklah tolak bala lah di depan kita. Ada bala datang, tapi bala itu diangkat. Kan sebab doa kita. Mungkin kita tak dapat apa yang nak. Tetapi ada bala yang terangkat. Itulah juga kebaikan daripada Allah. Faham? Jadi Nabi sebut kan, eh, hari serayat muslim. Bukan Ustaz sakna sebut, ni Nabi sebut. Nabi sebut, doa konfirm Al-Sakna lah makbulkan. Kalau doa tu bukan doa yang penuh satu rahmi atau doa nak murka orang lain. Ha. Tapi cara doa Al-Sakna lah makbulkan, tiga cara. Salah satu daripada tiga cara ni. Ada kalian disegerakan, ada kalian ditangguhkan, ada kali doa tu tolak balik yang lain. Ah faham. Macam kita dengan anak kecil tadi lah. Anak kita minta tapi ada kali lagi, kita bagi terus dia minta jajan. Terus kita bagi jajan. Ha. Tapi kalau nak minta tu sikit, tengok umur dia kecil lagi nanti lah. Tu besar sikit, apa bagi. Kau minta kereta bukan tak sesuai. Kau lesen pun tak ada. Tunggu kau habis HPM, nanti ambil lesen, dapat bagi. Ha, kereta banyak agak-agak orang ambil jadi. Ha. Oh. Nak bagi tapi bukan sekarang. Bukan. Ha. Kadang-kadang ha. dia minta tu kita tak tak proceed pun tapi kita tukar benda lain. Ah ha, tukar benda lain. Ha. Dan bila kita berdoa, agak kita berdoa ingat tidak menuntut segera diperkenankan. Jangan kita doa kepada Allah. Ya Allah. Esok juga aku nak. Ya Allah. Jangan kita paksa. Ya Allah ta'ala. Ingat. Ingat balik. Perlukan kita ni. Kita hamba. Allah tu Tuhan. Ikut Tuhan ha, nak makbubkan. Dia tak makbub pun tu. Hak dia juga. Dia tak wajib pun makbubkan apa yang kita doa pun. Dia Tuhan. Ya. Ha. Jadi kita jangan. Nak no, hari ni kalau boleh semalam dah makbub. Oh. Dia punya style. Eh? Ha? Ini kerana doa ni lambang kehambaan. Bukan kita memaksa Allah mengikut apa yang kita nak. Ha? Ingat, kita merintih, kita merayu berdoa, namun dalam masa sama kita kena waras. Ha? Dan menyedarkan bahawa ketetapan Allah jua yang paling baik. Kita boleh buat 70 tulislah doa. List ni, tapi ingat, mesti doa akan tertutup. Engkau juga lebih tahu apa yang terbaik untuk kami. Sebab ha, kita takut apa yang kita minta ni, kita kena warak. Mungkin tak tally pun dengan kehendak Allah. Ha, maka kita kembalikan sesungguhnya engkau juga lebih tahu apa yang terbaik. Aku minta ni anak kecil. Aku macam ni, anak kecil. Aku minta macam-macam. Tapi engkau juga lebih tahu apa yang terbaik. Uh, kerana ha? Allah tak sebut, Surah Al-Baqarah ayat 216 wa asa an taqrahu shay'an wa huwa lakum wa asa an tuhibu syai'an fa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun boleh jadi kamu benci satu perkara tetapi sisi Allah ia amat baik bagi kamu dan boleh jadi kamu tuhibu syai'an kamu cinta atau suka pada perkara tapi sisi Allah ia tak baik untuk kamu Kenapa? Kerana Allah lebih tahu dan kamu tidak mahu tahu. Sebab tu dalam konsep kehidupan kita ada konsep akur. Itu namanya Islam. Islam. Ya. Eh? Maknanya taslim, penyerahan. Ada konsep taslim, penyerahan, sabar, reda dan syukur dengan apa juga ketapan Allah Subhanahu SWT. Insya eh? InsyaAllah mungkin kita dia fahami berkenaan bab doa. Eh? Wow, sejam, 6 jam. Eh. 10.10 -10 start, 11.10 tamat. Ha? Saya minta maaf lah kalau ada apa-apa kekurangan. Eh. Kalau dia tak faham ke, uh, rasa uh, bahasa tu sangat uh, dah, dah rendang tu bahasanya tu. Ha? Okay, Okey, uh, terima kasih banyak untuk Ustaz Angah dengan pengkongsian dia pada pagi ni eh. Ya. Masya Allah uh, ilmu yang kita dapat ni semoga kita dapat guna lah untuk kehidupan seharian kita So saya ringkaskan lah apa yang kita dapat belajar ni eh, ya, dengan Ustaz Bahawa kita ni Alhamdulillah lahir sebagai seorang Islam yang mana kita ni ada iman kan jika ada buat silap insya Allah kita balik ke, kita boleh balik kepada kita punya foundation yang itu iman kita balik kepada apa yang kita belajar sebagai seorang Islam kan dan Allah tu juga maha adil dalam pemberian apa jua kan dalam bab rezeki ke dalam bab apa juga dia ah, adil dan kita ni kenalah sentiasa reda dan tawakal dengan apa juga yang kita dapat daripada Allah dengan doa yang kita minta tu kita dapat apa juga kita ucap yang pertamanya pertam adalah alhamdulillah kan kita ucap alhamdulillah dengan Tuhan yang Maha Pemberi Rezeki dia yang Maha Adil Maha Pengasih Maha Penyayang kepada hamba-hamba dia kan dan kita juga dalam bisnes dengan solat jangan dipisahkan Ah tadi ustaz kata jangan kita bangun subuh a uh, peke sekali dengan duha kan minta minta dijauhkanlah kan kita bangun awal pagi subuh dulu kan pukul 6 6 lebih tu insyaallah sebab kita nak didik diri kita ni sentiasa a uh, bangun a uh, mesti solat di awal waktulah jangan dilewat lewatkan kan so bisnes dan solat jangan dipisahkan kita ni bisnes banyak a tawakal sepenuhnya kepada Allah kan kita banyak bergantung kepada Allah dan bila ustaz tadi bercakap juga dengan berkenaan dengan doa. Doa ni kita hakikatnya kita bergantung sepenuhnya kepada Allah sama macam kita buat bisnes bertawakal kepada Allah. So kita kena banyakkan doa dan doa tu jangan pula kita minta disegerakan kan. Kita doa yang baik-baik untuk kita. Ustaz dah beritahu tadi SOP doa tu apa kan? Kita doa jangan doa untuk putuskan silaturahim, doa untuk keburukan orang tapi kita doalah untuk kebaikan kita, doa untuk kebaikan untuk seluruh umat. Dan hmm? kita ni doa pun jangan kita rasa Allah tu makbulkan dengan segera kan. Ada yang doa dimakbulkan di dengan segera tu alhamdulillah rezeki dia. Ada yang doa kita ni Tuhan makbulkan nanti ditangguhkan dulu. Ada juga doa kita digantikan tadi ustaz tadi tu, doa kita ada diganti dengan cara macam mana? Kita apa ni Allah tolak bala yang akan datang kepada kita kan. So insyaAllah Semoga perkongsian daripada Ustaz Angah Sunan pada pagi ini banyak aa, memberi kepada kita, maksudnya meningkatkan iman kita. Itu yang kita minta sebab itu kita ada esrah setiap minggu. Dah selama seminggu kan sibuk berbisnes, sibuk dengan urusan manusia ni, kadang kita penat. Kita perlu perlu kita perlukan ilmu rohani macam ni lah. Untuk kita belajar, untuk santapan minda kita, santapan rohani kita supaya kita ni ingat kepada Allah. Kembali kepada Allah. Di mana kita ada foundation kita iaitu iman. InsyaAllah lah kita tak lari daripada Allah. Kita tak tak, tak jauh daripada dia. InsyaAllah semoga kita dapat teruskan program kita ni setiap minggu. InsyaAllah semoga rezeki semua untuk hadir pada pagi macam ni. Dengar ilmu pada weekend macam ni. Kebanyakan orang weekend macam ni, dia sibuk dengan hal dia lah kan. Tapi kita yang hadir pada pagi ni, kita berada dalam majlis ilmu. Semoga kita mendapat rahmat kan. Orang yang berada dalam majlis ilmu ni, rahmat dia besar. Nak nak ilmu macam ni, ni mana ilmu yang kita nak tingkatkan iman kita. Kita ni manusia kadang le, uh, leka kan, lalai. So kita perlu perlu hadirkan dalam majlis-majlis begini untuk kita tingkatkan iman kita. Uh, semoga uh, apa yang kita belajar ni dapat kita uh, apply dalam kehidupan harian kita. Dapat kita juga sebarkan kepada uh, orang sekeliling kita. InsyaAllah. Uh, itu sahaja. Uh, Ustaz ada apa-apa lagi ke? Kalau apa kita doalah untuk berdoa kita doa. Ya. doa, doa. Okey. Insyaallah kita doa eh. Ya. Ustaz akan lah. kita doa. Bismillahirrahmanirrahim Al Fatihah. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. اللهم صل على سيدنا محمد فاتي لما أغلق من لما سبق الناس الحق بالحق صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلما تما على سيدنا محمد الذي تبحث به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائل

ولمن السنين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم أَمْوَاتٌ برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا ربنا يَرْحَم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله kami ya. ya. Jalla uh, untuk terima kasih banyak-banyak kepada ustaz uh, dengan majlis kita pada pagi ini uh, dengan dia memberi ilmu. So insyaallah uh, next week kita akan proceed lagi dengan kita punya majlis ustaz jangan lupa eh janji kita pukul 10 pagi setiap Ahad insyaallah kita dengan ustaz dengan uh, sunan lagi. Terima kasih banyak kepada yang hadir. Uh, semoga semua mendapat rahmat dan diberkati dengan Allah pada hari ini insyaallah. Okay, itu saja daripada saya dan ustaz terima kasih banyak yang hadir assalamualaikum